Đâu con đâu kia nhưng con má trên. Hỏi tôi phố chữ phơi đi. Hỏi gì hỏi anh ta phố chữ. Kayu congek naik, terakak naik. Nak proses ni. Tu ada tu eh, cokok. Leher atas batas tau. Tinggi tau. Cikgu dalam benar bawah tu 14 tikak. Akak tanya. Ha, bare. Oh, ni. Oh, nak mendarat dah ni. Patah. Bahaya dia. Eh, tu bayang maring? Maring, tu bayang maring. Alah, hai. Nga pia. Ayo, kali sakit ujut tu. Nah, yang belak. Tak ikat saya tu. Kali ikan, tak gerak dia. Projek nebe kayu. Dah cerong. Ha. Sakit ujut tu. Leher ni. Duk atas batai kayu tau. Tergatuh tinggi ni. Ha. Mana ayah ni? Oh dia. Oh ada nak buat. Tinggi ni. Nak proses, nak narik ni. Oh. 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 Utes mula jadi. Ni buat mokok ni betul. Jadi jaga juga dia kan itu. Ha. Takutnya tamak benda sakut.